Hayya bina ila al-masjid. Jom kita ke masjid. Hadha adhanul asri. Ini azan asar. Hayya bina ila al-masjid. Jom kita ke masjid. Ana usalli fil bait. Saya bersolat di rumah. Salli fil masjid. Solatlah di masjid. Al-masjidu ba'idun. Masjid jauh. Al-masjidu qaribun. Masjid dekat. Hal anta maridun? Adakah awak sakit? La, ana bi khair. Tidak, saya sihat. Anta kaslan. Awak malas. Hadha sahih. Asif. Betul. Maafkan saya.